Hai semua, hari ini kita akan belajar tentang objek yang dapat membendung penularan COVID-19. Sebelum itu, mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya 3 objek yang dapat membendung penularan COVID-19. Baiklah, sekarang mari kita lihat objek atau alatan yang dapat mencegah ataupun membendung penularan COVID-19. Baiklah murid-murid, cuba kamu lihat gambar yang sedang cikgu lukis ini. Apakah ini? Ini ialah pelitup muka. Pelitup muka ini bertindak sebagai pelindung diri daripada dijangkiti virus. Seterusnya, ini ialah pensanitasi tangan. Apa fungsinya? Fungsinya untuk mengurangkan virus berjangkit pada tangan. Pensanitasi tangan juga kamu panggil sebagai hand sanitizer. Seterusnya, ini ialah termometer. Termometer ini digunakan untuk mengukur suhu badan manusia. Manusia normal mempunyai suhu badan 36 darjah Celsius sehingga 37.5 darjah Celsius. Kamu dianggap demam jika mempunyai suhu 37.6 darjah Celsius ke atas. Seterusnya, objek yang digunakan untuk membendung penularan COVID-19 ialah sabun. Sabun ini merupakan pilihan terbaik untuk kamu membunuh bakteria. Kamu disarankan untuk kerap membasuh tangan. Ini pula ialah air. Air digunakan untuk membilas semula tangan yang telah kamu basuh. Seterusnya, ini ialah sapu tangan atau kain. Sapu tangan atau kain digunakan untuk menutup mulut ketika kamu bersin ataupun batuk. Jika kamu tidak mempunyai sapu tangan, kamu boleh menggunakan siku bahagian dalam untuk menutup mulut kamu ketika bersin atau batuk. Jangan gunakan tapak tangan kerana tapak tangan akan dipenuhi dengan bakteria.